betul eh. Nah, ni ke okay. Semua ramah dia. Apa khabar, bro? Okey, khabar baik. Lama tak jumpa eh. Ha, ya betul. Lebih kurang lama sebenarnya, lebih kurang dalam 2-3 tahun. So hari ni tadi baru lepas recording eh. Recording vocal lah. Ah ya betul, ada 3 lagu kita buat hari ni. Jadi Musepi, Tipis Sajua dan juga Awet Pasar Malam. Okey. Sekarang ni nak tanya AC ni. AC ni daripada asal daripada mana ni? AC berasal daripada Kampung Pasu, Kuala Krau, Temeloh. Temeloh. Okay. Temeloh Pahang eh. Okey, daripada suku kaum mana? Suku kaum Jahut. Jahut eh. Ada VS dengan lain? Tak ada. Ada lah. Tak. Mana satu kaum je lah. Ya, betul. Alright. Okey, sekarang ni projek ni dah berapa lama tersadai ni? Okey. Sebenarnya projek ni dah lama dah. Lebih kurang macam tadilah, lebih kurang dalam 3 tahun juga. Oh, 3 tahun. 3 tahun. So, hari ni kita jadikanlah. Sebab sebenarnya ada juga orang minta ni suruh rekod. Bukan di kalangan orang Jahut je, ada daripada Perak. Ada permintaan. So kenapa capai jadi lama sangat tu masa tu? Okay, sebenarnya okay, pertama sekali faktor, macam-macam faktor eh. Kerja, kadang-kadang kerja pun salah satu faktor. Lepas tu biasalah. Modal pun okey juga. Tak boleh elak eh. Okay. Terutama faktor kerja lah. Sibuk. Okay, setakat ni dah masuk vocal 3 lagu lah eh. Ya betul, 3 lagu. So ada lagi berapa lagu yang belum masuk? Okey, untuk yang sebenarnya ada 2 lagu lagi yang belum masuk vocal. Pertama Harina, berjudul Harina, dan kedua berjudul Putri Awana, belum masuk vocal. Betul. Cantik nama tu, Putri Awana tu. Ya betul. Apa kisah Putri Awana tu sebenarnya? Okey, Putri Awana ni mengisahkan seseorang ya. Bila dia balik kerja, lepas mandi makan, dia dah start lah pergi ke apa? Pergi telefon. Dia telefon awek lah. Awek lah. Oh, awek ya. So, awek tu adalah orang bekerja kat Awana, Genting. Tu dia. Oh, ada kisah lah ni. Ada kisah. Dia sebalik lagu memang ada kisah. Okey. Ini datang dengan siapa hari ni? Hari ni saya datang dengan Encik Nordin. Encik Nordin eh? Haa, ada kat sini. Ini kita punya rakan video, ini rakan YouTube ni. Ya betul. Dia memang apa, YouTube tega ni. Sama-sama dengan orang kuat. Orang kuat ni bersama dengan Bro Acar ni. Tu dia. Satu geng ni. Okay. So apa ni, bila akan release lagu ni? Akan keluar lah. Saya tak pasti, kalau boleh secepat mungkin pun okey lah. Sebab ada orang minta juga. Adakah lagu ni nak masuk dekat YouTube ke apa tu? Memang ada perancangan nak masuk juga. Sebab kita tengok tadi bro kita ni, bro. Itu dia. Ada video lah. YouTube kan. Okey. Nanti sekejap lagi kita nak borak-borak dengan ni lah. Dengan Nordin ni. Kita punya partner ni. Okey, apa harapan Aisy? Okey, harapan daripada saya CLSCOP, semoga lagu yang telah direkamkan tadi mendapat sambutan lah daripada masyarakat orang kita, ataupun mungkin ada yang masyarakat lain mendengar tu lagu yang tadi tu. Harap boleh terima seadanya. Okey, terima kasih Aisy eh. Okay, kita jumpa lagi lah habis masa. Alright. Okey. Terima kasih.